Konsep bumbung tebar layar berasaskan rumah tradisional masyarakat Selangor dan hiasan ukiran kayu berbentuk kelerai bunga tanjung diterapkan di fasad bangunan komersial. Harum bau si bunga tanjung, harumnya sampai, harumnya sampai. Arca rumah api di pintu masuk utama Taman Nakhoda diinspirasikan daripada logo MPKS. Rumah pokok sebagai kawasan rehat yang unik dan taman permainan yang mempunyai pelbagai aktiviti bagi kanak-kanak bersukaria. Teratak Bunga Tanjung sebagai kawasan rehat dan rawat bagi golongan warga emas menikmati dan merasai sendiri pengalaman dan pemandangan indah yang berkonsepkan perkampungan. Penyediaan aktiviti berkonsepkan ekstrim bagi golongan remaja dan perletakan arca wau kapal sebagai identiti negeri Selangor. Reka bentuk kedai makan dan pakaian berkonsepkan tradisional daripada kayu pokok tanjung. Arca piring dijadikan payung teduhan yang diinspirasikan daripada tarian seni Selangor iaitu tarian piring. Kios pameran untuk mempromosikan aktiviti di sarjana utama. Pembangunan sarjana utama Sport Center untuk tujuan sukan dalaman seperti bowling, futsal, badminton dan sebagainya. Pemulihan semula lorong belakang kedai dengan hiasan dan karya seni yang bertemakan warisan sejarah Kuala Selangor dan sarjana utama. Menggalakkan pengunjung berjalan kaki dan berbasikal dengan meluaskan kawasan pejalan kaki bagi menghubungkan satu destinasi ke destinasi yang lain dengan jarak kurang daripada 5 minit perjalanan. Pengunjung juga boleh menikmati suasana kawasan Bandar Sarjana Utama.